Wasadis, kata Jibril, arfa'u sabru minal fuqara, aku cabut sifat sabar daripada hati pakir miskin. Wasabi' arfa'ul wara' wa zuhud minal ulama, yang ketujuh, aku cabut sifat zuhud daripada hati para ulama. Ulama, nama ulama tapi gaya hidup dah macam jutawan kosmetik lah gaya, tak apa sesuai ya. Awak orang alim, orang alim ni tak boleh sangat nampak nak benda-benda gitu. Dah pilih jadi orang alim, cara alim kena nampak down to earth, nampak humble, tak mewah sangat. Tak boleh lah nampak macam jutawan kosmetik, tak boleh. Sebab lah, tapi dah Jibril tarik sifat zuhud tu, nampak macam mana? Dah tak ada lah sangat sifat zuhud. Dia ustaz ni, dia tak boleh nampak nak ke dunia. Padahal dia nak, tapi dia tak boleh nampak. Lepas tu kalau ustaz pun pergi baca doa ke mana, tuan rumah bagi duit, dia tak boleh nampak. Oh, terima kasih, terima kasih. Tak boleh. Dia kena, Allah, Allah, Allah. Dia kena begitu sikit, Allah, Allah, Allah. Dia kena bersilat ada sikit-sikit. Nampakkan tak nak tu. Benarnya nak. Allah, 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 Allah. Dia kena begitu. Ustaz kan? Ni pandangan lah aku ada pada mereka. Marah pula. Tapi tu dia wara' wa zuhud minal ulama, sifat zuhud dan wara' daripada hati para ulama ditarik oleh Jibril. Wa samin arfa'u sakha minal aghnia, aku cabut yang kelapannya sifat pemurah daripada hati orang-orang kaya. Wa tasi' arfa'u al-Quran, aku tarik Quran. Wal ashir arfa'u al-iman, yang akhir sekali aku cabut iman. Sebab itu yang saya nak highlightkan, salah satu daripada yang Jibril sebut, arfa'ul mahabbah min qulubi khalqi, aku cabut sifat kasih sayang daripada hati makhluk. Inilah yang sedang kita lalui sekarang. Nasib umat Islam khususnya di negara kita, sesama kita ni sifat kasih sayang ni saya ingat menghilang. Apa punca? Pandangan saya, politik tak habis lagi. Siang malam politik. Pening kepala otak kita mikir. Buka WhatsApp cerita politik, buka Facebook politik, politik berita, politik TV, politik sok kabur. Akhirnya orang jadi pening, kelahi tak sudah-sudah. Mamat Khalid buat cerita hantu kat Limau, 30 juta dia dapat. Apa sebab? Orang dah menyampah tengok benda berat-berat, orang nak tengok hantu melayang sekarang. Oh, hantu. Ringan kepala otak, ketawa sekejap tengok Musmi jadi bapak bunian. Tu je lah. Oh, kita suka. Sebab orang dah, sebab kita kelahi lama sangat. Sedangkan bila kita ni ditarik sifat kasih sayang sama kita, boleh membawa kehancuran. Kita khawatir sama kita sekarang ni, cerita politik ni. Kita bukan tak boleh cerita politik, bukan. Tapi kita tak seprofesional orang politik. Orang politik, kita nampak dia kelahi dalam dewan parlimen ke, sidang DUN macam mana ke, luar dewan dia baik. Dia dalam parlimen tu je. Time take five, dia boleh gurau sama dia. Senyum sikit, senyum sikit, senyum sikit. Ada, tuan-tuan buka lah YouTube. Tengok apa dia orang buat masa rehat. Boleh gurau. Dalam dewan, keluar kan minum kopi. Tak ada, dia orang profesional. Kita orang kampung, dah. Kita kalau kelahi, kelahi betul. Orang tu kelahi, kita pun kelahi. Ngasau parang, serung-serung. Wah, selendang merah, jihad, pagi parang terbang, macam-macam. Pada orang tu luar, baik. Yang inilah kita nak mengajak masyarakat. Sama-samalah merenung. Jangan sampai kita ni ke tengah memfitnah, ke tepi berdengki. Ke laut menghasut, ke darat mengumpat. Ke hulu menipu, ke hilir menyindir. Ke atas mengampu, ke bawah melapah. Ke gunung menyombong, ke lurah menista, duduk mengutuk, tegak membengkak, berbudi mencaci, bersedekah mencerca, bertaring tengking menengking, berkuku seteru berseteru, berpangkat umpat mengumpat, berhata kata mengata, berduit cubit mencubit, sama keluarga laga melaga, sama kawan makan makan, sama sahabat sebat menyebat, sama sebangsa paksa maksa, sama sedusun pulun mulun, sama sekampung hasung-hasung, sama sedesa cerca-mencerca, sama senegeri iri-mengiri. Sampai bila? Sampai bila? Kelahi siang malam pagi petang. Bukan tak boleh politik, boleh. Jangan kelahi. Kelahi yang melampau-lampau. Sebab itu,
kalau kita nak bincangkan nasib umat Islam di penghujung zaman ini adalah perpecahan demi perpecahan yang tidak berkesudahan. Kelahi bab agama tu sebahagian tak selesai lagi. Ahli sunnahnya dengan golongan macam-macam lah, golongan kelahi-kelahi. Tambah pula lagi politik lagi, tambah bila nak baiknya. Kita khawatir kita akan dimurkai oleh Tuhan kerana tak menjaga hubungan silaturahim sama kita.